Persekutuan Fesyen Tekstil dan Pakaian Malaysia, FMFTA, mencadangkan pembinaan sebuah hub tekstil di negara ini bagi merangsang pertumbuhan industri tersebut. Pengerusinya, Datuk Seri Tan Tian Pon berkata, hub itu antara lain akan dilengkapi dengan pusat penyelidikan dan pembangunan, kemudahan pengeluaran automasi serta pusat reka bentuk. Jelasnya, kertas cadangan penubuhan hub itu akan dirangka oleh FMFTA dan diserahkan kepada Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, MIDA. Beliau yakin hub tersebut bukan sahaja menarik pelaburan langsung domestik DDI, malah pelaburan langsung asing FDI ke negara ini. Where we set up a textile hub, we can even invite the FDI, not only Malaysian company, the FDI for the upstream where we are lacking. We are not so strong. So that is our whole idea. We want FDI upstream, investor from China, from Taiwan, or from Korea, Japan. We want them to come, you know, but mainly on the upstream to strengthen the whole industry. Datuk Seri Tan turut mencadangkan agar hub tersebut dibina di negeri yang kurang membangun dan mempunyai infrastruktur logistik yang baik bagi memacu pembangunan ekonomi setempat. Beliau berkata demikian dalam sidang media pelancaran Persekutuan Fesyen, Tekstil dan Pakaian Malaysia oleh Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Daryl Lai King di Ibu Negara. Pada majlis sama, Datuk Daryl turut melancarkan Handbook of Malaysian Designers in Fashion, Textiles and Apparels yang mengandungi panduan dan maklumat mengenai 400 pemain industri itu.